Assalamualaikum, hello hello. Bertemu kembali bersama Cikgu Sakinah, jentera ilmu anda dalam slot Bijak Sejarah. Kamu dah ready? Cikgu dah ready. Apa lagi? Jom kita mulakan. Okey, tadi kita dah belajar tentang zaman prasejarah. Kita dah belajar maksud zaman prasejarah dan empat zaman prasejarah. Ha, kita ingat lagi kan? Teori Pak Manalasa, Paleolitik, Mesolitik, Neolitik dan juga logam. Sekarang, cikgu akan terangkan lokasi-lokasi zaman prasejarah di Malaysia. Okey, kalau kamu tengok di sini, cikgu ada sediakan peta Malaysia. Jadi kita nak tengok negeri mana yang terlibat dengan zaman prasejarah. Okey, negeri yang ada zaman terlibat dengan zaman prasejarah ialah negeri Sabah. Okey, kita tengok negeri Sabah, negeri Sarawak, negeri Terengganu, negeri Kelantan, negeri Pahang, negeri Selangor dan juga negeri Perak. Okey, kita akan rungkaikan satu persatu zaman Paleolitik, zaman Mesolitik, Neolitik dan juga zaman logam. Okey, kita akan teruskan. Kita akan tengok zaman Paleolitik. Kalau kita tengok dalam ni ada dua bendera negeri mana tu? Jadi kalau kita tengok, yang pertama bendera dia warna putih, warna kuning dan juga warna hitam. Bendera apa tu, Koma? Ini ialah bendera negeri Perak. Jadi lokasi untuk negeri Perak ialah di Bukit Jawa, Lenggong Perak. Seterusnya, bendera yang kedua ni ialah negeri Sarawak. Jadi di manakah lokasi zaman prasejarah, zaman Paleolitik untuk negeri Sarawak? Okey, lokasinya ialah di Gua Niah, Sarawak. Seterusnya, kita akan tengok pula zaman Mesolitik. Di manakah lokasinya? Okey, di dua negeri ini. Siapa tahu bendera warna merah ni bendera negeri mana? Okey, bendera warna merah ialah negeri Kelantan. Okey, di manakah lokasinya? Lokasinya ialah di Gua Cha, Gua Musang. Seterusnya, bendera di sebelahnya ialah bendera negeri Terengganu. Lokasinya di mana? Lokasinya di Gua Bawah, Hulu Terengganu. Okey, seterusnya kita akan tengok zaman apa pula? Kita akan pergi ke zaman Neolitik. Okey, bila kita tengok zaman Neolitik ni ada dua bendera. Yang pertama ni ialah negeri Pahang, iaitu warna hitam dan warna putih ni ialah negeri Pahang. Jadi lokasinya di mana? Lokasinya di Gua Kecil, Rauk Pahang. Seterusnya, bendera negeri Sabah. Kalau kamu nampak tu, itu kan ada Gunung Kinabalu. Okey, jadi itu ialah bendera negeri Sabah. Di manakah lokasinya? Iaitu di Bukit Tengkorak, Semporna, Sabah. Okey, ini ialah lokasi untuk zaman Neolitik. Dan terakhir, zaman apakah tu? Okey, siapa ingat? Ya, zaman logam. Okey, kalau kita tengok zaman logam, yang pertama ialah negeri Selangor. Bendera warna merah dan kuning ni ialah negeri Selangor. Lokasinya di mana? Lokasinya di Kampung Sungai Lang, Banteng, Selangor. Seterusnya, negeri Pahang, iaitu di Sungai Tembeleng, Pahang. Jelas? Okey, seterusnya cikgu nak terangkan fakta menarik tentang zaman prasejarah. Okey, siapa kenal Perak Man ni? Kalau kamu pernah dengar Perak Man ni, cuba komen dekat bawah. Okey, siapakah itu Perak Man? Okey, Perak Man ataupun manusia Perak ni ialah rangka manusia tertua yang dijumpai di Malaysia. Jadi Perak Man ni dikatakan hidup pada zaman Paleolitik dan dijumpai di mana? Di Lenggong Perak. Kalau kita tengok tadi, zaman Paleolitik di mana? Di Bukit Jawa, Lenggong Perak. Kemudian, Perak Man ni dipercayai orang penting dalam puaknya. Selepas itu, kalau kita tengok pada tahun 2008, pakar sejarah menjumpai Perak Woman pula. Jadi pakar sejarah menjumpai pula Perak Woman, sama juga di Lenggong Perak. Jadi kita ada Perak Man dan kita ada juga Perak Woman. Okey, senang kan? Senang tak? Senang je nak pandai.